nak record. I thought that I already on the record button. Perasaan saya semalam kot. Okay, yang baru masuk tu sebab saya tak record tadi saya tak record yang semalam punya. Macam mana nak cari yang Aiba untuk semicircle, then you can ask Irsalina, yang Rashid, apa tu, ada lagi siapa yang masuk tadi awal, ada 3 orang ke 6 orang yang masuk awal tadi. So untuk hari ni mass moment ni actually lebih kurang sama je lah dengan mass moment of initial. Okay. Lebih kurang sama juga macam second moment or mass moment for an area. Cuma bezanya now we are talking about mass lah. And then for mass moment of initial ni kita akan involving kita nak tahu dia punya resistance to rotational motion maksudnya kalau melibatkan rotational, yang ini kita akan tengok nanti dalam dynamic lah. Kita akan tengok, maksudnya nanti kalau you belajar dynamic, you akan jumpa penggunaan mass moment of inertia ni. So daripada situ kita akan tahulah dia punya resistance of the system tu lah. Bila melibatkan motion. Kalau kata ada wheel ke apa kan, kita nak tahu bila melibatkan motion, kita nak tahu dia punya resistance pada sistem tu bila nak start motion. So benda ni memang you akan jumpa nanti dalam ni dynamic lah. So maksudnya nanti melibatkan motion lah. Kita nak tahu resistance of the, macam tulisan doktor perubatan macam cacing je. Okay, resistance of the system. Okay, involving motion lah. Motion. So for previous topic, second moment or mass moment of an area, you going to use in strength. So mass moment of inertia ni kita akan guna dalam dynamic. So sem depan lah mau akan guna dua-dua ni. Okay. Right, so dia lebih kurang sama je, maksudnya cuma sekarang ni we're talking about mass. Jadi kalau in terms of the equation tu kita boleh kata I mass, okay, it's actually dia sama jugalah double integral, tapi kita pakai R lah, saya tak pakai yang Y, X tu. Nanti kita akan tengok dia sebenarnya yang penting kita kena tahulah which axis, horizontal or vertical, bukan Y dengan X horizontal or vertical. Tak apa sebab Y dengan X tu boleh berubah, dia boleh jadi vertical, dia boleh jadi horizontal, depend pada macam mana you rotate lah. You rotate you punya 3D axis. So ini instead of area kita akan pakai mass lah. So sama juga kita akan ada parallel axis theorem juga. It means that we want to find the mass moment with respect to certain axis. Tapi kita akan gunakan parallel axis theorem dia. Okay. So parallel axis theorem samalah, tapi kita akan pakai instead of kita akan pakai dia punya ni lah mass instead of area. Ini Aiba tu tak sama, tapi Aiba tu kena tengok ni lah. Dekat dalam buku kamu ada belakang tu ada juga formula untuk yang mass moment. Okay, actually kita boleh derive formula mass moment ini daripada moment of inertia for an area. Maksudnya kalau you tak ingat formula ni pun, tapi kita boleh derive sebab kita dah ingat yang area punya. Okay, so ini instead of using yang ni dia pakai ni bukan area mass instead of area kita akan pakai mass sebab now adalah mass moment lah. D kuasa 2 sama. Okay, kemudian radius of gyration sama juga, kita pakai IM lah, bagikan dengan mass. Itu je, sama. So contoh kalau tengok dekat dalam slide kamu ada siapa-siapa yang nak masuk lagi tak?
Ada siapa-siapa yang nak masuk tak? Patutnya saya okey, tak apa. Saya bagi information yang boleh kamu untuk jawab assignment assignment saya try masukkan hari ni jugalah, saya baru dapat ni dia punya soalan. So saya akan masukkan dalam island lah hari ni. Hari ni tu macam petang kot saya rasa. Sebab lepas kelas baru saya boleh masukkan. Sekejap ya, saya buka yang punya ni. Ya. Slide. Okay. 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 Right. So yang ni dia ada mention lah angular acceleration. So we know that when we talk about acceleration then we talk about dynamic lah ini. Okay, so kita nak tahulah dia punya resistance untuk ni. Okay, ni sama juga. Okay. Right, okay. Right. So kalau kamu tengok kat sini, let's say kita ada a thin plate. Okay, a thin plate, thickness dia homogeneous. Tadi saya kata kita boleh relatekan dia punya mass moment dia dengan dengan second moment ataupun moment of inertia for an area. Okay, sebab apa? Sebab kita boleh relatekan dia dengan volume. Okay, volume, density. Okay, kalau you tengok formula kan, density is equal mass over volume. So jadi kita boleh relatekan mass ini dengan density. Okay, volume adalah thickness times dengan area lah. So thickness is consistent. Okay, tapi sekarang ni kita akan gunakan dia, yang area ni kita ambil lah yang okay, tak apa, nanti saya tunjukkan kita derive macam mana daripada second moment or moment of inertia for an area for the rectangular menjadi formula untuk I mass dia lah untuk rectangular tu. Okay. Untuk polar ataupun untuk yang perpendicular axis sama macam kita tunjuk dalam second moment. Maksudnya kamu kata, okay, kalau kamu tengok dalam gambar ni dia tak spesifik yang ini adalah X, yang ini adalah Y. So I hope that you did not memorizing yang X dia mesti dekat sini saja. Yang penting sekarang adalah kita nak tengok axis dia ni vertical ke ataupun horizontal or perpendicular. Okay, sebab dia ada berbeza sikit lah. Nanti saya akan tunjuk contoh-contoh. Hopefully sempat lah. Jadi kalau untuk yang perpendicular ni, okay, yang ni saya kena padam lah, takut nanti kamu assume dia sama. Okay. Ini pun kalau kata saya nak letak sini X, sini Z, sini Y, boleh je. So Y now it become perpendicular lah. So of course bila saya buat contoh patutnya boleh nampak. Contoh kalau macam ni, okay, kalau katalah saya label sini Y, sini Z, sini X. Jadi untuk to get IY, mass untuk Y is IX plus IZ. Okay, untuk contoh soalan ini. So jangan ingat yang Z is always perpendicular lah, because you know that kita boleh rotate-rotatekan dia based on the daripada dia punya ni lah plate kamu. Okay. So, okay. Contoh tadi kita kata apa? Kita nak relatekan okay. Kita tunjuk macam mana saya tunjuk macam mana nak relatekan dengan rectangular punya ni. Okay. Okay. Right, so kalau kamu tengok inilah. Okay. Kita buat untuk for the rectangular again Ir nanti boleh tak snapkan gambar untuk yang mass moment?
Formula untuk mass moment dalam buku Hibah. Belakang tu juga. Okay. Nanti kalau boleh Lani lah, nanti saya pun akan snap dia dan saya nak kamu nanti tengok apa perbezaan dua-dua tu. Okay. Nampak sama tapi macam mana nak cakap? Aduh, banyak benda nak cakap. Nanti kamu akan tengoklah, kita tidak stick pada X tu mesti formula dia begitu. Dia sebenarnya pada vertical ataupun horizontal. Okay. So sekarang ni kita pakai, okay, yang ini dia pakai A dengan B. Kalau you tak nak pakai A dengan B, you nak still pakai B dengan H pun tak ada masalah. Kalau you tak nak confuse lah. Okay. B dengan H. Dalam ni dia pakai A dengan B. Kalau kamu tak suka, kamu nak pakai M dengan N pun boleh lah, suka hatilah. Janji dekat dalam gambar kamu tulis lah M tu kat mana, N tu kat mana kan. Kamu seorang je yang ingat formula tu. So sekarang ni dia pakai A dengan B, tapi tak apa, kita pakai B dengan H lah sebab kita nak maintainkan persamaan tu lah. So sekarang tadi kita kata Allahu Akbar. Banyak betul gangguan. Okay. So, kalau kita tengok untuk rectangular, okay, macam mana kita nak relatekan IMAX dia? Okay, dia nak untuk A ataupun kita ambil B lah. Oh, B. Okay, B. B senang. So, B, okay, ke B. Right, untuk B, okay, kita kata, alright, tadi kita kata kita boleh relatekan dia dengan, okay, density, daripada equation of density, okay. So, untuk area, kalau untuk horizontal ni, kalau ingat balik formula dia adalah 1/12 base. Okay, yang ni saya pakai B dengan H jangan confuse dengan ni. Yang ni dia label A dengan B. So saya pakai macam ni supaya kita boleh relatekan dengan formula area yang kita belajar sebelum ni lah. Lepas tu you nak pakai AB ke terpulang kamu, nak pakai BH ke terpulang pada kamu. Okay, so yang ni kita kata BH cube. Okay. Ini mass, ini dia punya I area dia lah. I mass, density, thickness, I area. Okay. So, kenapa kita pakai 1/12? You tengok. Tengah-tengah. Centroid dia. Jadi kita pakai 1/12. Kita tak pakai 1/3 sebab kamu tengok semua dia yang kita ambil ni semua adalah yang tengah-tengah dia. So katalah nanti kalau kita nak cari, kalau aksis dekat sini, yang dekat bawah ni, katalah aksis dia D. Yang tu kita akan pakai parallel axis theorem lah untuk cari dia. Okay, tapi apa yang dia buat ni sekarang semua ni ada kat tengah-tengah lah, which is yang kita tahu nilai dia lah untuk I bar for the ataupun bukan, kita kata yang tengah-tengah ni adalah 1/12 lah untuk untuk yang rectangular kamu ni lah. Okay, so saya padam ni. Okay, jadinya okay, kita ada density, thickness 1/12. Okay, BH cube. Jadi kalau area, untuk area rectangular, macam mana kamu ambil? Area untuk rectangular adalah, area untuk rectangular kita kata B times dengan H lah. Okay, yang ini area. So maksudnya yang kamu kira ni adalah, oh tak nampak dah sekarang kat atas. Okay, I, B, density, thickness, base. Okay. So yang ini adalah you punya volume. Okay, so yang tinggal apa kat sini? 1/12. Allah, tak cukup juga ruang. Tak cukup ruang. Mana saya nak. Madam, 1/12 hilang mana? 1/12 ni okey. Ni. I area. Betul kan tadi yang madam yang buat baru, madam yang tulis baru tadi tak ada 1/12. Tu hilang mana? Sebab tak cukup ruang. Tak cukup ruang. Dia dah habis. Tu yang saya kata saya nak cari ruang mana saya nak tulis ni. Sebabnya kalau saya buka apps Paint kan nanti kena buka ke masuk sini, terbalik kan dia pening. Buka sekejap, buka ni, buka tu, pening saya. Kita tulis kecil-kecil lah kat sini. Okey. Jadi apa yang kita kira tu,
IB, density, thickness, base, height. Okay, ini adalah volume. Okay. Lepas tu remaining dia kita akan dapat 1/12. Apa yang tinggal adalah H squared. Okay. So yang ini boleh jadi apa? Boleh jadi mass lah. Sebab density, thickness dengan area, which is density times volume. Boleh jadi mass lah. So yang ini adalah dia punya formula dia akan jadi 1/12 mass. Okay. Alright. So kalau you tak nak ingat banyak-banyak formula, ingatlah kalau vertical macam mana formula dia. Kalau horizontal macam mana formula untuk yang second moment tu. So you boleh apply lah. Cuma dalam case ni, yang dekat sini dia pakai B. Saya tukarkan kepada H. Tapi kalau you prefer to memorize the formula, nak ambil pakai B juga, terpulang lah. But actually it is the same, sama ni. Ini sama. Cuma saya kata kita ada shortcut lah, you tak perlu nak hafal banyak-banyak lah. Okay. Alright, untuk yang A pun sama jugalah. Okay. So sekarang ni saya bagi contoh. Okay, ada nak tanya tak? Regarding the cerita dia lebih kurang sama je macam second moment. All the formula is quite similar, cuma bezanya instead of using area, we are using the mass. And mass ni kita nak tahu dari segi resistance dia kepada motion lah. When we talk about ada acceleration, bila ada motion ada acceleration kan. Jadi kita akan nak tengok dia punya resistance ni. Saya kata nanti kau akan jumpa dekat dynamic. Sekarang static, for static we only need to know how to find di moment dia lah. Nanti dekat dynamic kita akan guna. Okay. So saya bagi satu atau dua lah soalan lah. Ini satu atau dua soalan. Ada soalan tak sebelum saya discuss? Formula memang fix row thickness row thickness 1/12. Ya, benda tu memang kita, sebab kita boleh relate kan. Sebab macam mana you nak relatekan mass dengan area. Melalui volume. Pakai volume lah, volume, density, thickness. Maksudnya macam ni tadi, sekejap. Mana saya dah share pen tak? Belum? Okay. Sebab kita boleh tulis tadi, kan saya kata kita boleh we can relatekan mass dengan area daripada mana? Daripada formula ni lah. Density equal to mass over volume. Dalam volume ni kita tahu ada area. So kalau kita tahu thickness dia, memang dia akan bagilah thickness dia homogeneous, constant. Density pun constant if it is the same material. And normally they give you the same material lah. Okay, kemudian yang berubah, kita tahu boleh berubah adalah area lah. So yang tu yang kita boleh relatekan dia dengan mass lah. Jadi kita boleh dapat lah I mass ni is equal to density, thickness, I area. Okay, tapi kalau you nak terus ingat, okay, I mass for the rectangular, boleh lah terus ingat 1/12 untuk yang horizontal tadi, 1/12 mass times dengan A kuasa 2. Dia pakai tadi yang untuk B kuasa 2 untuk yang horizontal. Madam, so instead of guna dengan BH, dia gantikan dengan 1/12 BH cube Macam mana? Instead of yang area dia, instead of gunaing BH, dia gantikan dengan 1/12 BH cube sebabkan ada center
Syawal ke tu? Media keluar. Tak, medium ada. Ni Ni medium ada ni. Kan instead of gunakan B dengan H, digantikan 1/12 BHQ kan? Oh, dia dah left. Kan jadi? instead guna apa? Kan sepatutnya kalau kita pakai density, mass over volume. Volume kan base time height time dengan width kan? Yang width tu diganti dengan apa tu? Thickness. Ha. Lepas tu E kan B dengan H. Kita gantikan dengan 1/12 BH cube sebab ni sebab ada center pakai center punya mass center punya area Kita gantikan mass tu dengan volume darab dengan ni Rho dengan volume. Itu faham. Tapi kan patutnya thickness kali dengan BH kan untuk dapatkan volume kan. Yep. Tapi tadi kita guna 1/12 BH cube. Sebab apa? Sebab M sama dengan PTH. PTBH. Rho thickness dengan base height. So semua tu digantikan dengan mass. Memang pakai formula tu je lah. Dia tinggal mass dia kat situ. Pam. Danger. Medium. Saya cakap seorang-seorang rupanya. Sebab mikrofon saya tak on. Saya terkeluar. Penat aku bercakap. Saya cakap panggil Ashraf. Okay. Macam ni. You query kenapa pakai 1/12 kan? Aha. Okay. Kenapa tak pakai 1/3? Macam tu? Kenapa tak pakai BH saja? Kenapa tak pakai? Sebab saya tulis apa kat sini? I area ni. Sebab apa? Sebab sekarang ni kita boleh relatekan lah dia punya persamaan tu. Bezanya sekarang instead of pakai M. Yang ni kalau kata saya nak pakai BH saja, formula saya akan tulis lah mass sama dengan density thickness area. Tapi sekarang ni dapatlah dia punya mass kan. Tapi sekarang ni kita nak relatekan I mass. Jadi I mass apa yang berubah? Density fixed, constant. Thickness is also constant. Yang akan berubah ni, ini pun akan berubah. Jadi that's why lah kita akan pakai I area. Maksudnya kita tak terus ambil je darab, kita kena masukkan 1/12 tu. Kita tak terus darab BH sahaja. Oh, okay, faham. Okay. Right Okay. Dapat. Okay. Itulah saya dengan laptop yang tiba-tiba mati. Aduh. Dan 9.50 dah ni Macam mana saya nak bagi soalan ni sekejap Kita try. At least dapat satu atau dua soalan okey lah. Okay. Mana ni? Okay. Alright, so sekarang ni katalah kita ambil shape senang. Saya bagi shape yang senang supaya basicnya kamu faham. So kalau dia bagi gambar complicated pun you boleh ni lah. Tapi biasanya dia tak akan bagi lebih daripada satu untuk mass moment ni sebab dia tak nak complicated kan untuk kamu lah. Kalau area dia mungkin boleh bagi yang complicated. But actually benda tu lebih kurang sama je. Okay, so kita ambil rectangular. Okay, so dia punya centroid rectangular kat sini lah kita tahu. Jadi axis dia contoh. So just now they use AB. Okay,
dia boleh juga gatal gunakan, dia pun boleh jugalah, examiner pun boleh gatal juga saja je. Dia letak kat sini Y, sini adalah Z, yang ini maksudnya yang perpendicular kamu adalah X lah, X, Y, Z kan, okay. Ini adalah you punya X, okay. So sekarang ni kita nak kamu cari determine, okay, determine the mass moment, okay, with respect to, sepatutnya dia tak nak confusekan kamu, dia boleh bagilah nilai macam A, B, C, D, part C A, part C B, tapi dia saja je, dia bagi Y, Z, X macam biasa. So dia kata with respect to X axis, okay, Z axis, Y axis, okay. Lepas tu dia kata given that, okay, contohlah sebab saya tak boleh nak buat proper sentence because in a short time. So given that, so I give you information, katalah kita ada density dia, let's say for example 7.915, contohlah kilogram per meter cube. Okay, right. So kalau macam ni dia bagi meter, dan make sure you punya ni semua tukar kepada meter lah, lagi senang lah. Okay, apa lagi? Thickness, katalah thickness dia adalah 0.01 meter ataupun 0.0, boleh lah 0.01 meter. Okay, so sekarang ni untuk x-axis kamu, untuk x-axis kamu adalah yang perpendicular tau. Okay, kita jangan settlekan tu dulu lah, kita buat yang y dulu, y. Okay, y. So macam mana kita nak ambil? Okay, you jangan ingat yang penting adalah untuk y ni is adalah horizontal axis. Macam horizontal axis tadi kita pakai formula apa? 1/12. Okay, I mass untuk y. Kita pakai density, thickness, okay, area dia kita pakai 1/12. Base time. Okay, yang ni height. Kalau saya letak base, ini kita letak height. So kita akan pakai 1/12 base HQ. Okay, nampak tak sekarang ni formula ni, jangan confuse formula ini dia letak bukan sebab dia ni, kalau you tengok yang masa you belajar second moment ataupun moment of inertia for an area, kita buat untuk area area IY dia kita kata 1/12. Tapi untuk mass dia tidak bergantung kepada Y, pada Z ataupun tu, dia bergantung kepada kedudukan axis kamu. We talking about horizontal ke, vertical ke, or perpendicular. Okay, tak apa, nanti saya bagi kamu tengok, ataupun kalau saya tak nak kamu confuse lah, okay, saya tak nak pakai Y ni, tak nak pakai bagi kamu confuse, saya pakai Z lah kat sini. Okay, Z lah kat sini. Contoh, kalau saya tukar sini Z, sini jadi Y, X kat sini. You see now? Z ni yang kita akan jadikan dia Isaac. Isaac 1/12 base HQ. Because we're talking about your Z is now, it is in horizontal condition. Okay, horizontal condition. So kamu kena tengok axis kamu betul-betul lah. Label ni tak penting, yang penting adalah is it horizontal or vertical or perpendicular. So saya tak nakkan confusekan kamu, saya buat Isaac lah kat sini. Tapi kamu tengok saya tak tukar pun. Sebab apa? Sebab kita tahu yang ini is for the horizontal. Formula ini untuk horizontal. Jadi you masukkanlah nanti density, thickness, okay, 1/12 BH3. Ataupun okay, ataupun kamu nak pakai formula yang dalam buku yang dia dah siap tulis tu, okay, dia terus tukar jadi mass
Okay, 1/12 H squared. Sama je. Rearrange balik lah 1/12. Maksudnya benda ni dia dah shortcut kan lah, dah jadi mass. Kalau you malas, pakai je yang ini. Kalau you rajin, sila hafal formula. Itu saja. Tapi kalau malas, kita tahu ada cara lain yang boleh memudahkan kita. Tak nak banyak sangat. Nak memorizing kan. Okay. So nanti you kira lah untuk IZ. Untuk IY, okay, untuk IY ni ataupun untuk yang vertical, untuk vertical formula dia kamu akan dapat PT 1/12 B cube H PT macam mana? Kita dapat IY bersama dengan rho T 1/12 B squared B cube H. Betul? Macam tu lah. Okay, so kalau IX dia akan dapat, IX ni perpendicular, so dia akan pakai IY plus IZ. Macam tu. Serupa kalau tadi nilai dia, kita tak sempat nak buat ni, tapi serupa juga kalau kata saya tukar, okay nanti you try masukkan nilai dapat berapa. Try dengan nilai yang tadi tu lah. Okay. Okay, so serupa kalau kata kita tak sempat nak ajar parallel axis theorem ni. Hopefully assignment kamu tak masuk lah. Kalau masuk saya kena bagi satu exercise untuk kamu digest lah. Fahamkan dia. So kalau kata tadi kita tukar, now kita letak sini perpendicular Z. Okay. Ini macam biasalah, X, Y, Z. Now sekarang kalau X dia, IX dia, kita akan pakai untuk mass dia, I-mass lah, saya tulis kat sini mass. Takut nanti confuse. I-mass untuk X, untuk horizontal kita akan pakai density thickness 1/12. Ini macam biasalah yang kamu buat tu, macam tak nampak sangat beza kan. Jadi IZ kita akan dapat IX plus IY. Okay, IY dia kita tahu density thickness untuk mass Okay, density thickness 1/12 B cube H. Okay, kalau saya tukar yang Y ini menjadi Z, formula dia akan bertukar jugalah. Maksud saya in terms of labeling. Okay, kalau yang ini saya tukar kepada Z. Tadi kita dah buat lah tak? Belum. Tadi kita buat Z horizontal. Kalau kita buat Z dia, so in terms of labeling lah, kalau saya buat Z dia adalah horizontal, now your Z is I mass untuk Z, kita akan pakai 1/12 density thickness B cube H. So saya harap kamu bukan hafal dia punya formula, tapi kamu faham yang kita ikut formula based on the position axis dia lah. So katalah kalau dia tak nak pakai Z, okay sorry Ditan, saya ada kelas lain. Katalah yang ini kita letak axis A, B, okay. So now I mass untuk A is density thickness 1/12 B cube H. Sebab kamu buat B dia kat sini, H dia dekat sini lah. Okay, so jadi IB, I mass untuk B, density thickness 1/12 BH cube. Okay, kalau C yang perpendicular, yang penting perpendicular lah. Tak kira lah dia letak apa benda ke simbol kat situ, yang penting perpendicular. It will be the summation of I mass for the vertical and also for the horizontal. Madam. Ya. Nak tanya, kalau dalam soalan nanti dia akan bagi tahu ke base dengan height yang mana satu? Maksud kamu macam mana? Dia akan bagi value, kamu sendiri akan tentukan. Nak pakai simbol apa? B ke, H ke, A ke, B ke, ikut kamu lah.
Dia tak Bukan, akan bagi macam ni. Macam mana? maksud saya macam kalau dia bagi bentuk rectangle, kalau macam bawah tu dia nak declare sebagai H yang menegak, vertical sebagai base. Boleh ke macam tu? Untuk apa? Untuk rectangular. Ha. Okey. Kalau dia bagi bentuk macam tu, Okey. yang garisan menegak vertical tu dia letak sebagai base, yang melintang sebagai H. Boleh, suka hati. Tapi okey, kalau macam ni, maksudnya kamu akan tukar je lah. Itu je lah. Contoh kalau macam ni yang untuk A ni, untuk A now dia akan terbalik je lah. Dia akan jadi H kuasa 3 B. Saya takut nanti orang lain confuse lah. Tapi saya faham apa yang kamu cakap. Macam ni sebab kita label dia H kuasa 3 akan jadi B lah. Kalau you tak nak pakai H, okey. Tapi dalam soalan dia tak letaklah simbol macam ni. Katalah you tak nak, you nak apa? Ashraf. Nak tulis Ashraf. A sini, S sini. Suka hatilah. Ashraf. So dia akan jadi S kuasa 3. Untuk A Untuk Untuk A. kuasa 3 A lah. S kuasa 3 A lah. Tapi dalam soalan dia tak bagi simbol ni, dia terus bagi value. Dia terus bagi value. Jadi kamu terus masukkan je lah. Kamu kena tahulah which one is B, which one is height. Maksudnya kalau saya bagi sini 300, sini 500. Okay. So kita akan ambil lah density thickness 1/12. Okay, 300 kuasa 3 dengan 500. Macam tu je. Boleh? Boleh. Sebenarnya ada lagi 2 soalan lain yang saya nak bagi. Kalau saya tengok nanti soalan assignment kamu ada melibatkan yang 2 lagi soalan yang saya nak bagi tu, saya terpaksa bagi exercise. Saya akan bagi contoh lah, contoh exercise. You tengok tak faham tanya saya. Okay, saya akan bagi satu contoh dan dengan calculation dia lah. Paksalah macam tu. Ataupun sebab assignment ni saya bagi tempoh 2 minggu kot. 2 minggu lah. Banyak tu. Minggu pertama boleh lah lala. Minggu raya tu boleh lah lala. Saya bagi peluang lala. Ada 4 soalan tau. 4 soalan. Okay, petang ni nanti saya masukkan. InsyaAllah. Alright, okay. Saya pun kan kabut dah ni . Ada lagi satu kelas. Ada apa-apa soalan tak? Kalau ada nanti PM tepi lah. PM tepi. Okay. Baik, madam. Nanti saya snapkan juga yang ni. Baik, madam. Okay, bye. Ya, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Selamat Hari Raya. Put. Tak puasa ke? Kau tahu video tengah recording? Aduh pun. Enggak lu.